Oke, kita mulakan. Surah Hud mulai ayat 102. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kadzalika wa kadzalika, dan seperti itulah. Dan seperti itulah ahzu, mengambil. Dalam bracket, seksaan. Dalam bracket, seksaan. Rabbika, Tuhan engkau. Idza, apabila. Akhaza, telah menyeksa ia. Al-Qura, akan negeri-negeri. Wahya, walhal ia. Zalimatun, yang berlaku zalim. Inna, sesungguhnya. Ahzau, seksaannya. Alim, amat pedih. Syadid, lagi bersangatan. Ayat 103. Inna, bahwasanya. Fi zalika, pada itu. Pada itu. La ayah, sungguh satu tanda. Yang baru masuk ya. Surah Hud ayat 103 sekarang. Yang baru masuk ya, 103. Surah Hud. Oke, kita sambung lagi. La ayah, sungguh satu tanda. Liman, bagi orang yang. Khaufa, telah takut ia. Azab al-akhirah, azab akhirat. Zalika, itu. Yaumun, hari. Majmu, yang dikumpulkan. Yang dikumpulkan. Lahu, baginya. An-nas, akan manusia. Wazalika, dan itu. Yaumun, hari. Masyhud, yang disaksikan. Teruskan ayat 104. Wama, dan tidak. Nuakhiru, kami lewatkan akannya.
illa melainkan li ajalin bagi tempoh ma'dud yang ditentukan. Ma'dud yang ditentukan. Ayat 105. Yauma pada hari ya'ti ia datang. La takallamu tidak ia berkata-kata. Nafsun oleh satu diri. Illa melainkan. Biiznihi dengan izinnya. Faminhum maka di antara mereka syaqiyun ada yang celaka. Wa sa'idun dan yang bahagia. Ayat 106. Wa amma maka adapun allazina orang-orang yang syaku telah celaka mereka. Fafi maka di dalam an-nar neraka. Lahum bagi mereka fiha di dalamnya zafirun suara tempikan. Wa syahikun dan suara merintih. Ayat 107. Khalidina orang-orang yang kekal fiha di dalamnya. Ma damat selama ada as-samawatu langit-langit wal ardu dan bumi. Illa melainkan ma apa yang sya'a telah berkehendak ia. Rabbuka oleh Tuhan engkau. Inna rabbaka sesungguhnya Tuhan engkau fa'alun yang maha pembuat. Yang maha pembuat lima bagi apa yang
Yurid, ia kendaki. Ayat 108. Wa amma, dan adapun allazina, orang-orang yang su'idu, telah dibahagiakan mereka. Telah dibahagiakan mereka. Fafil jannah, maka di dalam syurga. Khalidina, orang-orang yang kekal. Fiha, di dalamnya. Ma damat, selama ada. As-samawatu, langit-langit. Wal ardu, dan bumi. Illa, melainkan. Ma, apa yang. Sya'a, telah berkehendak ia. Rabbuka, oleh Tuhan engkau. Ata'an, sebagai pemberian. Ghaira majzuz, yang tidak putus-putus. Baik, itu semak semula ya, daripada ayat 102 tadi, yang dicatat makna. Cuba semak semula. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika ahzu rabbika. Dan seperti itulah mengambil Tuhan engkau. Mengambil di sini dengan makna ambil dengan berat. Sebab itu diterjemahkan dengan makna menyeksa. Ya. Jadi, ya, seperti itulah menyeksa Tuhan engkau atau seksaan Tuhan engkau. Iza akhazal qura, apabila telah menyeksa ia akan negeri-negeri. Wahya zalimatun, walhal ia yang berlaku zalim. Bagaimana kaum Nabi Nuh, bagaimana kaum Nabi Soleh, kaum Nabi Hud, ya, kaum Nabi Lut, semuanya Allah turunkan seksaan disebabkan penduduk negeri itu berlaku zalim. Yang paling ketara dalam ayat-ayat Quran, kezaliman yang paling ketara bila memusuhi Allah dan memusuhi Rasul Allah. Itulah kezaliman yang paling ketara, yang mana Allah Ta'ala menurunkan seksaan buat mereka. Inna ahzau alimun syadid. Sesungguhnya seksaan Allah amat pedih lagi bersangatan. Ya, bayangkanlah yang berlaku kepada kaum Nabi Lut. Allah telah turunkan batu kerikil yang dimasak. Batu panas turun bagaikan hujan. Ya. Kemudian Allah terbalikkan negerinya menjadi lautan. Jadi bukankah itu satu seksaan yang dirasakan amat pedih. Dan lain-lain lagi pun begitu. Seperti Allah katakan, sesungguh seksaan Allah itu amat pedih, lagi bersangatan.
Inna fi zalika la ayah. Bahawasanya pada itu sungguh satu tanda. Liman khafa azabal akhirah. Bagi orang yang telah takut ia akan azab akhirat. Azab dunia sepatutnya dah dapat dirasakan begitu ngeri. Apalagi azab akhirat. Jadi bagi orang yang takutkan azab akhirat, maka cerita-cerita berkaitan dengan Allah turunkan azab itu jadi satu tauladan. Dan Allah katakan bagi orang yang takut azab akhirat, maka hal itu menjadi ayah, menjadi tanda atau peringatan. Zalika yaumun majmu'. Itu hari majmu'. Majmu' ni mana yang dikumpulkan. Dan dikatakan juga hari kiamat itu disebut yaumun majmu', iaitu hari yang dikumpulkan. Itu salah satu nama yaumul kiamah, iaitu hari kiamat, dengan sebutan yaumun majmu', iaitu hari yang dikumpulkan lahunas baginya akan manusia. Jadi hari akhirat itu adalah hari majmu', iaitu hari yang dikumpulkan manusia kepada Allah. Wazalika yaumun masyhud, dan itu hari yang disaksikan oleh semua makhluk. Kalau di dunia hanya segelintir makhluk. Kalau di akhirat seluruh makhluk menyaksikan. Itulah yaumul majmu' ataupun hari akhirat atau hari kiamat. Wa ma yuakhiruhu illa li ajali ma'dud, dan tidak kami lewatkan akannya melainkan bagi tempoh yang ditentukan. Kedatangan hari kiamat itu adalah sesuatu yang Tuhan takhirkan ataupun lewatkan kepada satu tempoh yang Tuhan sendiri menentukannya bila berlakunya. Wa ma ya'lamuha illallah. Tidak ada yang mengetahui melainkan Allah. Itu yaumul kiamah. Hari kiamat Nabi pun tak tahu. Pertanyaan-pertanyaan dalam Quran seolah-olah Nabi tahu. Sebenarnya Nabi tak tahu. Ilmu bila berlakunya ketentuan kiamat itu adalah daripada Allah. Nabi tak tahu. Nabi hanya memberikan tanda-tanda akan berlakunya kiamat. Paling ketara berlaku hari kiamat ialah bila matahari sudah terbit daripada barat. Itu adalah tanda yang paling ketara, yang mana pintu taubat, pintu nak beriman sudah ditutup. Kecuali mereka yang dahulunya memang beriman, matahari terbit daripada barat pun dia tetap mengamalkan amal soleh. Dia tetap beribadat. Bukan maknanya orang yang beribadat itu cuti, tak. Orang beribadat itu terus beribadat. Hanya yang tidak diterima, mereka yang baru mula nak bertaubat atau mula nak beriman, itu tidak diterima. Hakikatnya, manusia yang paling buruk sekali perangainya adalah manusia yang menemui hari kiamat. Dan di antara tanda-tandanya bila sudah tidak kedengaran bunyi azan lagi atau Allah. Azan dia tidak berkumandang lagi di dunia. Jadi kalimah sebutan Allahu Akbar dah tak bunyi lagi, tak ada lagi. Itu adalah di antara tanda-tandanya bahawa umat yang asalnya beragama Islam, dia tinggal nama saja dan tidak mengamalkan. Itulah yaumul majmu' ataupun yang akan berlaku hari pembalasan nanti. Baik, diterangkan di sini, yauma ya'ti la takallamu nafsun illa biizni.
pada hari ia datang. Ia datang ni pada hari ia datang, hari kiamat itu. La takallamu nafsun. Tidak ia berkata-kata oleh satu diri illa biizni, melainkan dengan izinnya. Mahkamah Allah Ta'ala, tidak ada siapa yang dibenarkan berkata-kata, melainkan orang yang diizinkan oleh Allah untuk berkata-kata. Itulah hari dikatakan Yaumul Hisab, hari perhitungan. Macam juga kita tengok perjalanan di mahkamah. Siapa yang berani nak berkata-kata? Tak berani. Melainkan orang yang diizinkan untuk berkata-kata pada mahkamah itu. Yang lain diam. Jadi di dunia kita telah menyaksikan mahkamah manusia. Apalagi di akhirat, mahkamah Allah Ta'ala lebih hebat daripada apa yang ada di dunia. Ini dikatakan jiwa, diri tidak boleh berkata-kata lagi, melainkan dengan izin Allah. Wa minhum, maka di antara mereka syakiyun, ada yang celaka. Wa sa'idun, dan ada yang bahagia. Maknanya akan jadi dua kelompok setelah dihisap. Kelompok ada yang syaki, mana golongan yang celaka atau golongan kiri. Satu lagi kelompok syahid, syahid, iaitu golongan yang bahagia. Inilah golongan yang beriman dahulu. Jadi digolongkan kepada sa'idun. Baik, apa tafsirannya? Wa ammal ladzina syaku, maka adapun orang-orang yang telah celaka mereka atau digolongkan sebagai orang yang celaka, fa finnar, maka di dalam neraka. Lahum fiha, bagi mereka di dalamnya, zafirun, suara tempikan. Seolah-olah dapat kita bayangkan pakaikan terpekik telulung, bahasa dia macam tu. Yang kedua, wasyahikun, dan suara merintih. Macam mana orang merintih, kesakitan, macam itulah yang berlaku orang yang dalam neraka, iaitu digolongkan sebagai golongan syakiyun tadi, yang celaka. Khalidina fiha, keadaannya pula orang-orang yang kekal di dalamnya. Kekal di dalamnya, madamatis samawati wal ardu, selama ada langit-langit dan bumi. Illa ma syaa rabbuk, melainkan apa yang telah berkehendak ia oleh Tuhan engkau. Artinya, akhirat ini kita sudah berada kita sudah berada di bumi yang lain dan langit yang lain. Jadi kekalnya selama ada langit dan bumi. Tapi bukan bumi yang kita duduki ini, sebab kita sudah berada satu bumi yang lain. Begitu juga dengan langit. Illa ma syaa rabbuk, melainkan apa yang telah berkehendak ia oleh Tuhan engkau. Itu kehendak Allah Ta'ala, bukan urusan kita. Itu adalah urusan Allah. Dia nak menghendaki bagaimana, itu adalah kehendak Allah. Inna rabbaka fa'alul lima yurid. Sesungguhnya Tuhan engkau yang maha pembuat lah bagi apa yang ia kehendaki. Allah bersifat fa'alun, yang maha pembuat. Lima yurid, bagi apa yang ia kehendaki. Itu adalah kehendak Allah Ta'ala. Artinya bagi yang musyrikin, dah tentu kekal di dalamnya. Sebaliknya pula wa ammal ladzina su'idu. Su'idu daripada perkataan sa'idun tadi. Sa'idun, yang bahagia.
Dan adapun orang-orang yang telah dibahagiakan mereka atau digolongkan sebagai golongan kanan. Mereka adalah golongan-golongan yang bahagia, yang wajahnya berseri-seri. Mereka ini fafil jannah, maka di dalam syurga. Khalidina fiha, orang-orang yang kekal di dalamnya, dalam syurga. Madamatis samawati wal ardu, selama ada langit-langit dan bumi. Sama dengan rangkapan di atas tadi. Maknanya, ahli syurga akan terus kekal dalam surga selama ada langit dan bumi. Itu dikatakan kita sudah berada di bumi lain dan langit yang lain. Selama ada itu, selama itulah dia kekal. Illa ma syaa rabbuk, melainkan apa yang telah berkendak ia oleh Tuhan kau. Itu kendak Tuhan, selepas itu bukan kendak manusia. Itu adalah kendak Tuhan. Di antara ahli surga ni, dia dinaikkan darjat atau kedudukan. Daripada surga yang rendah, maka dinaikkan atau dimasukkan kepada surga yang lebih kelas. Itu adalah kehendak Allah. Ata'an sebagai pemberian ghairu majzuz, yang tidak putus-putus. Yang pemberian nikmat yang dirasai oleh ahli syurga, tidak ada putus-putusnya. Atau kita sebut di dunia ni, kebiasaannya buah-buahan dia ada musim. Kita ada musim, adalah. Tak ada musim, tak ada. Jadi di akhirat pemberian di syurga ini tidak bermusim, sentiasa ada. Itu disebut ghairu majzuz. Dalam ayat lain ghairu mamnun, yang tidak putus-putus. Jadi ada sebutan dalam surat Tin contohnya, falahum ajrun ghairu mamnun, maka bagi mereka ghairu mamnun, tidak putus-putus. Maknanya nikmat yang dirasai itu tidak putus-putus dan tidak bermusim, sebagaimana yang ada di dunia. Baik, kita sambung lagi ayat yang selanjutnya, iaitu ayat 109. Fala taku, maka jangan engkau jadi. Maka jangan engkau jadi. Fi miryatin, dalam keraguan. Mimma, daripada apa yang ya'budu, ia sembah. Haulai, oleh orang-orang ini. Ma, tidak. Ya'buduna, mereka sembah. Illa, melainkan. Kama, sebagaimana. Kama, sebagaimana. Ya'budu, ia sembah. Aba'uhum, oleh bapa-bapa mereka. Min qablu, daripada dahulu. Wa inna, dan bahawasnya kami. Lamuwaffuhum, sungguh
yang menyempurnakan kepada mereka. Sungguh yang menyempurnakan kepada mereka. Nasibahum akan bahagian mereka. Ghaira mankus, yang tidak dikurangi. Baik, saya masuk mula ya. Fala taku fi miryatin mimma ya'budu haula. Maka jangan engkau jadi dalam keraguan daripada apa yang ia sembah oleh orang-orang ini. Orang-orang ini maksudnya orang-orang musyrikin yang mana mereka menyembah Allah Ta'ala. Menyembah Allah Ta'ala. Mereka menyembah asnam, berhala-berhala. Silap ya. Orang-orang musyrikin yang menyembah berhala-berhala. Wahai Muhammad, jangan engkau jadi orang yang ragu daripada apa yang mereka sembah itu. Itu maksudnya. Ma ya'buduna, tidak mereka sembah illa melainkan kama ya'budu aba'uhum min qablu, melainkan sebagaimana ia sembah oleh bapa-bapa mereka daripada dahulu. Generasi kemudian sebenarnya adalah generasi yang taklid kepada orang-orang tua mereka. Kerana mereka satu keturunan yang menyembah berhala, maka dia mengikutlah ragam atau tabiat moyang-moyang mereka yang menyembah berhala. Jadi, orang-orang tua mereka pun sebenarnya tidak mengerti, tidak berilmu. Tapi orang tua-tua mereka dulu taklid kepada orang-orang tua-tuanya yang terdahulu lagi. Jadi, generasi yang kemudian mereka hanya mengikut saja. Hakikatnya mereka tidak punya ilmu. Hanya orang tua mengatakan, ini Tuhan membawa kebaikan. Ini Tuhan membawa yang boleh memberikan keburukan. Ini Tuhan yang memberikan kita rezeki. Dia akan menunjukkan berhala-berhala itu sebagai Tuhan-Tuhan yang ada kuasa kononnya. Jadi generasi kemudian akan mengikut saja. Wa inna la muwaffuhum nasibahum ghaira mankus. Dan bahawasanya kami di sini ialah Allah, sungguh yang menyempurnakan akan mereka atau kepada mereka akan bahagian mereka yang dengan tidak dikurangi. Maknanya macam mana azab yang Allah akan turunkan kepada mereka atau Allah berikan kepada mereka, azab itu tidak akan dikurangi sedikit pun. Jadi generasi yang mereka sudah sampai seruan Rasul tapi mereka tidak mau mengikut Rasul, inilah generasi yang Allah akan azab. Dan seandainya dia mati dalam keadaan musyrikin, yaitu mempersekutukan Allah, maka kematian itu akan kekal dalam neraka. Disebabkan mereka mempersekutukan Allah. Baik habis 109 kita sambung lagi. 160 pula 160. 109 yang 110. Kita sambung walakot walakot dan demi sesungguhnya. Ataina telah kami berikan Musa akan Musa Alkitab akan kitab. Fahtulifa, maka telah diperselisihi ia fihi padanya.
walaulah, dan jikalau tidak, kalimatun kalimah, sabakot telah terdahulu ia, mir rabbika daripada Tuhan engkau, lakudia, nescaya telah diselesaikan ia. Bainahum, di antara mereka. Wa innahum, dan bahawasanya mereka, lafi, sungguh dalam, syakin, syak. Kita bahasakan juga dengan perkataan syak. Minhu, daripadanya, murid, lagi ragu. Biasa mas mula. Walaqad ataina Musal kitab, dan demi sungguhnya telah kami berikan kepada Musa akan kitab, yaitu kitab Taurat. Fahtulifa fihi, maka telah diperselisihi ia padanya. Maknanya kedatangan Musa membawa kitab, ya, kitab Taurat ini, hakikatnya, ya, kitab itu juga mereka pertikaikan, mereka perselisihi, bukan membenarkan, tapi mendustakan, semana Al-Quran didustakan. Macam itulah. Walaulah, dan jikalau tidak, kalimatun sabakot, kalimah terdahulu mirabbika daripada Tuhan engkau, laqudiya bainahum, nescaya telah diselesaikan ia di antara mereka. Umat Muhammad, ya, umat Muhammad ditakhirkan azabnya. Ya, itu dikatakan kalau tidak kalimah terdahulu, ya, kalimah terdahulu itu maksudnya ialah Allah Ta'ala mentakhirkan azab kepada umat Muhammad. Kalau umat-umat dahulu, paling cepat kadang 3 hari dan mereka akan menerima azab. Contoh kaum Nabi Soleh, 3 hari tunggu azab itu turun. Kadang ada seminggu, kadang ada lebih daripada seminggu. Tapi kepada umat Muhammad, ya, mereka mengkufuri Allah, mendustakan Rasul, tidak terbalas masa itu juga. Ya. Itu maknanya, ya, Allah takhirkan azab buat umat Muhammad. Itu yang dimaksudkan di sini. Jikalau tidak, telah terdahulu ia dari telah terdahulu kalimah, telah terdahulu ia daripada Tuhan engkau, nescaya telah diselesaikan ia di antara mereka. Selesaikan ini maknanya dihabiskan, dimusnahkan. Ya. Macam mana Allah musnahkan kaum Nabi Nuh, ya, kaum Nabi Lut, macam itulah, ya. Sebab itu kita lihat kadang di antara umat Muhammad ini yang benar-benar durhaka, ya, benar-benar melawan, ya, melawan Tuhannya. Tetapi tengok, ya, kadang elok aja dia hidup dia, senang ya pandangan kita hidup dia. Sebenarnya itulah yang dikatakan, ya, ayat ini, yaitu, ya, Allah takhirkan azab itu buatnya. Tujuannya supaya bertambah-tambah dosa mereka. Ya. Wa innahum lafi syakin minhu murib, dan bahawasanya mereka sungguh dalam syak, lagi ragu. Begitulah, ya, kepercayaan mereka. Mereka bukan beriman dengan kedatangan kitab yang dibawa oleh Musa, tapi menambahkan lagi syak, menambahkan lagi ragu buat mereka. Ini, ya. Baik, satu lagi, ya. Wa inna, dan
bahawasanya kullan masing-masing lamma adalah la yuwaffiyannahum sungguh ia mesti sempurnakan akan mereka Rabbuka oleh Tuhan engkau a'malahum akan amalan-amalan mereka innahu sesungguhnya dia bima dengan apa yang ya'maluna mereka kerjakan khabir amat mengetahui perkhabaran. Okay, simak semula. Wa inna kullan lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahu. Dan bahawasanya masing-masing adalah sungguh ia mesti sempurnakan akan mereka oleh Tuhan engkau akan amal-amal mereka. Apa amal-amal mereka? Masing-masing mereka berselisih kebenaran yang telah sampai kepadanya. Ya, nanti Allah akan sempurnakan buat mereka apa yang mereka telah lakukan. Innahu bima ya'maluna khabir. Sesungguhnya dia, iaitu Allah, dengan apa yang mereka kerjakan, khabir, amat mengetahui perkhabaran. Maknanya tidak ada satu pun berita yang tidak diketahui oleh Allah Ta'ala. Bahkan segenap lintasan hati kita pun pada ilmu Allah Ta'ala. Bukan hanya zahir yang diketahui oleh Allah, tapi lintasan hati kita, lintasan masing-masing kita pun diketahui oleh Allah Ta'ala. Allah bersifat khabir, amat mengetahui segala perkhabaran. Itulah sifat Allah. Sampai situ kita punya kuliah. InsyaAllah akan datang kita akan sambung lagi surah Hud ini. Masih